Maka sukacitalah saya pada malam yang amat bersyarat ini mengumumkan beberapa inisiatif baru. Pertama, pelaksanaan pusat jalur lebar komuniti atas nama PJK ke rumah satu jalur lebar yang akan menyediakan perkhidmatan jalur lebar kepada 615,000 isi rumah di 246 lokasi yang melibatkan peruntukan sebanyak 60 juta ringgit. Perubahan pusat internet rakyat di 138 premis jabatan perbangan di seluruh negara yang memberi liputan jalur lebar kepada 400,000 penduduk. Ketiga, e-kiosk yang akan disediakan di pusat kemasyarakatan dan pejabat mukim di 1,105 buah mukim di seluruh negara yang melibatkan peruntukan sebanyak 40 juta. Dan keempat, liputan seluler awam di mana 873 menara baru telekomunikasi akan dibina di seluruh negara, termasuk 278 menara di negeri Sabah dan 257 di negeri Sarawak. Sukacita saya mengumumkan di sini bahawa sejumlah 1 bilion ringgit akan digunakan daripada dana khidmat sejagat atau UPS dengan persetujuan service provider akan digunakan untuk mengagihkan komputer riba ataupun notebook kepada pelajar-pelajar yang kurang mampu di seluruh negara. Pembahagian ini akan kita rundingkan dengan Menteri Pelajaran dan Kementerian Pelajaran. Sebagai satu lagi ustaz yang sangat bermakna, ada juga orang sebut tentang kos dia bagaimana dapat tidak dikurangkan, dapat tidak kita memudahkan rakyat dari segi kemampuan. Maka setelah saya memaklumkan bahawa Telekom Malaysia telah bersetuju untuk memperkenalkan pakej jalur lebar berserta netbook dengan bayaran yang dikurangkan daripada RM50 kepada RM38. Dan bagi kawasan USP, jumlah ini dikurangkan lagi kepada RM20. Akhir kata, dengan lapas bismillahirrahmanirrahim, saya melancarkan inisiatif jalur lebar nasional dan perkhidmatan jalur lebar berpelajaran tinggi HSBB Telekom Malaysia dengan jenama ini.